Dapat. Dapat info balik ah. Oh. Tu. Oh. Oh betul lah. Oi, dia kejar ah. Aduh mak ai. Alhamdulillah. Nak kat drag? Nak kat drag? Alhamdulillah ya Allah. Ada ada. Oh. Angkat sikit. Angkat sikit. Usaha takkan mengkhianati kita. Alhamdulillah ya Allah. Yang best dia ada rekod. Tekong ya ya. Salam dulu. Kali pertama. Okay guys, saya berjaya mendaratkan toman seberat 4 lb. Kekuatan dia pun boleh tahan eh, sebab kita mancing dekat sungai Yakya Terengganu eh, dekat Kemaman bersama tekong muda kita. Siapa nama? Fahmi. Fahmi. Alhamdulillah. Dia betul-betul support saya. Banyak kali miss. Alhamdulillah berjaya juga. Okay, so jom kita release. Kita minta tekong release kan. Okay, kita bagi tekong. Tekong sendiri yang release kan. Haa. Okay. Terima kasih kerana bagi aku menduga. Ya, yeah. Belanja air. Okay, tekong. Mantap. Ada. Ada. Nasib baik tak terbang jauh luar tu. Ha. Oh tu. Okay. Sakit tu tangan. Okay. Okay, tengah. Fuh. Rod dah nak terkembang lagi. Tu kan? Okay. Kita kasih tekong kerja. Oh, kuat tu. Okay, tengah. Okay. Okay. Alhamdulillah. Sakit otak. kuat ni kuat. Oh, ada style patut lah. Nak terkumpul dengan dia. Raya. Ada rekod-rekod alhamdulillah. Makan tempat macam ni guys. Tapi betul padu-padu. Serius. Sekali lagi tengok. Terima kasih. Berkat orang baru. Menduga toman Yakya Sungai Yakya di Kemaman. Kau nampak dia kan? Bukan main-main tau. Saya punya antares tadi dah nak terbang kan dia dah. Kalau terbang antares terbang, livery pun terbang dengan road Shimano ni pun terbang. Okay guys, saya timbang dia menggunakan sawup. Okay. So, berapa yang saya dapat adalah
6 lb atas sikit tu. Saya tak tahu berapa lah. 6 dah nampak lah tu. Ada satu line atas ni, Pak. Okay. Alright. So, Toman ni memang lawa. Warna dia warna purple lah. Oh. Okay, guys. Lips lah. Lip grip. Kita minta tekong pasangkan lip grip dia. Kuat. 6 lb. Pergi dia. Memang kuat lah. Toman sungai tu. Tak apa bulu sikit eh. Ini lagu rupa dia. Okay guys. Bagi dia tak kemah ni. Tak kemah eh. Okay. Okay, assalamualaikum guys. Saya tak sangka 2024 punya Oktober. Okay, betul. Betul-betul mencabar. Okay, trip kali ni saya tak rancang. Trip di Sungai Yakyah, Kemaman. Kali pertama saya cuba di sungai ni. Menduga toman dia sangatlah kuat. Saya sangkakan 6 lb dia tak kuat. Terkebang gerak saya tadi. Okay, jadi inilah rupa dia. Solid lah. Colour pun purple, cantik lah. Okay, so saya dah timbang guna sauk dia sebab kita nak jaga dagu dia. Jadi jom kita release dia. Bismillah. Hai Toman. Terbuka dah. Okay, easy release lah. Easy catch. Okay, bye. Assalamualaikum. So nantikan video seterusnya. Kita tengok ada strike lagi tak? Okay. Terima kasih kepada tekong muda kita ni. Alah mak. Ya. Tu. Betul lah. Tekong mulut masin betul. Kecil tapi kuat ni. Wah. Mulut tekong masin lah eh. Kecil tapi kuat tu. Betul lah tekong ni. Dia cakap baling-baling ada situ. Repeat tu. Ni betul nak makan lah ni. Okay guys, dah nak rehat dah. Tekong buat dajar sikit ni. Dia cakap traveling. Ada dapat dah. 2 lb. Tapi fight dia mantap. Awesome. Okay. Toman Yakyah memang the best. Okay, tekong. Terima kasih banyak-banyak. Ada ikut. Dia miss sikit lah. Shoot lah. Putus tu. Tak sempat tarik lagi dah putus tu. Pisang lah. Teman. Oi, balik. Mama tu kan? Ikan yang keempat setelah putus lain. Okey, tekong. Okay.
Ada juga berhasil. Allah Akbar. Okey, setelah hampir lucut, setelah hampir putus, kami putus lah, semua dah putus dah. Ada lagi lah 4 lb. Toman Sungai Ayah rajin betul sambut gewang Tok Water. Okey. Saya guna sawadi tekong je, betul habuan dia bagi ni. Okey, jom kita release dia. Korang boleh try. Okey, Toman Yak Yak. Mantap. Okey. Sorry mah. Sahih. Dia kata kawan. Jaga titik. Tidur tu gua tu. Okey, belum lagi Toman yang terakhir. Belum lagi. Toman yang kelima yang saya dapat land bersama dengan Tekong Fahmi Sungai Yak Yak. Baik, dengan dia hari ni, ya Allah, betul-betul rezeki ya. Yang putus banyak. Putus satu. Yang lucut banyak. Oh. Yang miss lagi banyak. Okey. Bismillah. Jom kita lepas. 6 lb guys, eh. Toman Sungai Yak Yak. Kuat tu. Macam mana buka ni? Janganlah gigit-gigit dah. Dia nak gigit lagi tu. Dah. Okay. Bye. Best. Ada cara lagi tak? Ikan yang keberapa ni? Ke-6. 10 lb guys. Oh. Yang ke-6. Kita kau sawak je tengok. Terus. Kita terus testing. Okey. Kita buat usaha laju sikit, kita ambil kapal dekat. Oh, betul lah, kita start dulu malam eh. Kita release ikan yang ke-6. Penat, oh my god, Sungai Yak Yak ni. Satu skipping, tak apa ke. Rajin now makan. Buat ni, krem ni. Balik subi ni, buat tangan tu. Okay, jom kita release dia. Okay, terima kasih banyak Toman Yak Yak. Okay. Okay, sama lagi ni.